وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صيراتك مستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم hakim lah la haula wala la illa billahil aliyil azim amma ba'da ma bahagia guru kita tuan imam kanda saya al fadil ustaz syukri seterusnya rakan sehobi saya dan juga pakar properties properties apa ya pakai properties apa ya bahasa melayu ha Ustana? Ustaz Bahar dia menjurus ke bidang properti sekarang ni hartanah hartanah seterusnya tuan-tuan haji puan-puan hajah ibu-ibu pua, bapa rahimakumullah kita bersyukur hadrat Allah taala kerana pada malam 13 Syaaban dua malam lagi ni 10 Syaaban nanti hujung kuliah saya story sikit pada ni sepuluh Syaaban ni bahagia musim Ustaz Din kita dipertemukan oleh Allah Ta'ala dalam suasana yang sangat indah taman syurga Semoga Allah SWT memberkati kita dan ahli keluarga kita berkat hadiran kita dalam majlis ilmu pada malam penuh barangkah ini. Salam dan salam kita titip kirim hadrat akhir Nabi Bungsu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambahlah perjuangan baginda tidaklah kita menikmati nikmat iman dan nikmat Islam amma ba'da kita menggunakan kitab yang mudah dalam pelajaran fiqh syafi'i Safinatul Najah oleh Syekh Salim bin Sumair Al-Hadrami Meniti tajuk-tajuk terakhir dalam kitab ini Kurang lebih dua tajuk, dua fasal lagi Mudah-mudahan kita sempat uh, membincangkannya sebelum bulan Ramadan Pada Idul Fitri Mudah-mudahan kita dapat menyambung pelajaran kita dalam Tauhid mula Kesurat Saba'ah wa ishrim 27 Qalal mu'allifu rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'alumihi fitaraini Amin Ya Rabbal Alamin Telah berkata Tuan Mu'arrah rahimahullah Semoga bermanfaat dengannya dan ilmunya Untuk tujuan kebahagiaan dunia dan akhirat kita Amin Ya Rabbal Alamin Wa aqsamul iftari arba'atun aydan Bahagian berbuka itu ada empat Bawah wow, wow, ya Awaluha Yang pertama Ma yalzamu fihi al-qadau wal-fidiyatu wa huwa isnani Al-iftaru li khawfin ala ghayrihi Wa thani al dengan ma'an ta'khiri qadain ma'an imkanihi hatta ya'tia Ramadhanu al-Qadaru pertama dulu ya Bahagian berbuka itu empat Maksudnya orang yang tidak berpuasa itu ya, Terbahagi kepada empat bahagian Yang pertama Ma yalzamu fihi al wal fidyatu iaitu yang mesti kena qada padanya serta fidyah Qada pun qada, fidyah pun fidyah juga. Ya. Ada dua golongan. Yang mana kalau dia tinggal puasa, dia kena qada dalam masa yang sama dia bayar fidyah. Dua golongan. Iaitu al-awwalu. Jadi bagi pada empat. Yang pertama tu bagi pada dua. Macam tu ya. Ya, bahagian yang pertama, kalau tinggal puasa, orang ni kena qada dalam masa yang sama kena fidyah. Siapakah mereka? Ada dua orang. Pertama, Al-awwalu al-iftaru li khawfin ala ghairihi Berbuka kerana takut binasa atas lain daripada dirinya Seperti dalam kurungan menolong haiwan yang dihormati Nanti saya bagi contoh yang lebih cantik Wasaniha Ma yalzamu fihi al-qada'u duna al-fidyati wa huwa yakthuru kamaghma kamaghman alayhi. Yang kedua, Berbuka serta mengakhir mentakhirkan melambatkan qadanya sedangkan dia boleh melakukannya sehingga datang Ramadan yang lain. Okey. Tuan, tuan ya, orang yang tak puasa bagi pada empat. Kategori yang pertama, bila dah habis bulan puasa nanti, habis uh, Ramadan, Aidul Fitri selesai, bulan Syawal lagi dia boleh buat, dia kena qadha dan juga dia bayar fidyah. Yang pertama adalah orang ini dia tak puasa sebab risau kepada orang lain Bukan kerana diri dia Tetapi kerana orang lain Sebagai contoh Perempuan yang mengandung risau akan anak dalam kandungannya Atau Ibu yang sedang menyusu risau anaknya tak cukup susu kalau dia berpuasa Oleh itu dia berpuasa alasan oleh sebab anak dia Bukan sebab dia Kalau dia beralah dengan orang lain Iaitu anak dia takut mudarat pada kandungannya ya, Kalau dia berpuasa sedang dia mengandung ya. Ataupun dia, Bila dia berpuasa Air susu dia kurang Maka anak dia lapar Dia ternasihatkan awak tak boleh puasa Kalau puasa anak awak lapar Belum. Oleh itu awak kena Buka puasa Demi untuk anak ni dapat makanan Dapat susu Oleh itu dia, dia kena qadda setiap hari yang dia tinggal dan dia kena fidyah pada tahun Betul apa? Kalau dia ni menyusu sedang dia berpuasa, dia bukan pada Ibu ngandung kata kalau saya puasa saya pengsan Kalau macam tu dia berasal pada diri dia Hanya kodak saja sebab Dia masuk kategori orang sakit ya? Berasal pada diri dia tak perlu fidyah Hanya kodak sahaja ya? Atau bila dia menyusu dia pingsan. ya? Dia kata tak boleh menyusu Saya selamuh badan sampai tumbang lagi Jadi dia berasal pada diri dia Bukan kepada anak dia oleh itu dia tidak perlu fidyah hanya bayar eh, hanya uh, qada puasa saja. Boleh betul ke Boleh. Ya. Eh? Oh, boleh. Okey, begitu. Boleh tuan-tuan. Ha, tajuk ni critical sikit ya. Ha, harap fahamlah tuan-tuan. Jadi kalau dia risau pada risau kerana alasan anak dia qada ber fidyah. Kalau dia risau pada diri dia tak perlu fidyah hanya qada saja. Isu fidyah. Fidyah ni ambil daripada perkataan fada. Fada maknanya mengganti dan merebus Fidyah ini adalah suku daripada zakat fitrah Boleh tengok ya. Zakat fitrah satu gantang Satu suak Satu suak ya. Suak gantang ya. Dan satu suak bersamaan dengan empat muda Empat muda Muat itu fit fidyah Fidyah ni mudah cerita Besarnya adalah kalau kita buat begini lah Beras tu Uh, tak banyak sangat tak kurang sangat sedang-sedang itulah satu fi fidyah ya fidyah ni boleh bayar mana-mana tempat ya tapi hanya pada fakirat dan masakin bukan bayar zakat lain lain ya tak boleh bayar pada lapan asnaf zakat zakat lain fidyah lain ya tu ustaz saya nak bayar fidyah ke ustaz kenapa nak bayar pada saya dia kata eh ustaz bukan masuk, masuk uh, asnaf fi Memperjuangkan agama Menganjur agama Dah Saya kata Eh tak boleh Itu zakat Fitrah Boleh Zakat mana-mana Boleh Dah Tetapi kalau fidyah Tidak boleh Fidyah hanya pada fakir dan miskin Satu Yang kedua Fidyah Boleh bayar Mana-mana tempat Tak macam zakat Ramai orang salah Zakat dia bayar Mana-mana tempat Tak boleh macam fatwa negeri Faham kan yang kata zakat kita tak boleh lepas ke negeri lain haram bahkan tidak sah contoh bayar zakat wang pendapatan ha? Zak zakat wang simpanan negeri Perlis tak boleh lah sebab keluar daripada tempat kita kita kena bela nasib asnaf di tempat kita tuan-tuan ingat molek ni ya eh? kalau zakat uh, perniagaan kat mana kita mencari rezeki macam abang ni kan meniaga kan gayam ya? Kat mana tempat kita mencari rezeki Itulah kita bayar zakat perniagaan Satu per daripada Apa nama untung Kasar oh. nah. Tetapi kalau zakat fitrah Kita keluar dekat mana Kita Bergak Beraya Boleh Ah, ha, Beraya pun bayar zakat fitrah kat uh, uh, apa KL pula betul lah ada ke KL lalu dekat apa namanya shopping complex ada apa namanya uh, apa panggil amin bayar kat sana tak tak kalau mana orang raya kat situ bayar zakat fitrah kalau pendapatan kat mana mencari rezeki fidyah mana-mana pun boleh ya yeah. fidyah ini satu per empat su, maknanya suku daripada zakat fitrah kalau tujuh ringgit zakat fitrah kita ambil tujuh ringgit bagi empat berapa? seinggit tujuh puluh lima, betul? ya, kalau ambil medium medium kita ambil medium empat belas ringgit, betul ya? saya dia empat belas ya? tahun ni sama juga? lapan empat belas dua satu Oh, tu cengkit kata dia. Okey, kalau 8 bagi dengan 2 4 ringgit. Kalau 14 bagi dengan ah bagi 2 bagi dengan 4 silap eh. 3 ringgit setengah. Kalau 21 bagi dengan 4 5 ringgit 25 sen. Itulah satu pidia, satu dan dan Kemudian lagi, Tuan Orang kata, wasani al-iftar wa yang kedua, yang kedua, yang hatta ya'ti kedua, yang kedua, dia kedua, yang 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 yang saya tak puasa satu hari pada Ramadan sudah. Ya. Dalam tempoh Ramadan itu hingga Ramadan yang dekat beberapa hari lagi ni saya kena qada. Betul ya? Qada satu hari saya tak puasa. Bagi contoh mudah aja. Menjelang satu Ramadan tak beberapa hari lagi ni saya still tak qada sedangkan saya mampu untuk qada. Saya bukan kategori orang tua ataupun orang yang sakit tiada harapan sembuh. Saya mampu tapi saya tak qada. Ya, tak boleh heboh, sibuk tu ni tak qada langsung puasa saya. Biar masuk saja satu Ramadan, saya dah kena denda satu fidyah Ya. Ya Ramadan akan datang, habis Ramadan tu saya kena qada satu dan kena denda satu fidyah Kalau saya ambil 21 ringgit, 5 ringgit 25 sen satu hari. Ya. Dan saya kata setahun untuk qada. Malamnya saya tidak qada. Bila saya tidak qada dah jadi masuk Ramadan seterusnya satu hari dengan satu fidyah. Tapi dia ya Allah taala saya masih juga tidak qada. Sehingga sampai ke Ramadan tahun depan pula. Pada waktu itu qada saya tidak berganda still satu hari, cuma fidyah saya sudah jadi dua, kira dua fidyah untuk satu hari. Jadi kalau RM5 25 sen Darab 2 apa? RM5 ha? RM10.50 untuk satu hari Boleh? Dan begitulah seterusnya Jadi untuk orang yang begini Yang tidak kodak Menjelang Ramadan yang akan datang Sedangkan dia mampu Maka hendaklah dia Fidyah dan kodak ha, Dua dendanya Satu kodak, satu fi, fidyah ya. Ha. banyak contoh-contoh lain. Tapi sebab contoh mudah untuk tuan-tuan faham konsep sudah. Ya. Ha, kalau saya lagi satu tahun, lagi satu kali ganda. Pada tambah dia. tambah lagi RM5, 25 tambah begitu. Lagi. lagi tambah lagi. Nanti takut ter terdarap-darap salah pula. Tambah lagi RM5 untuk satu hari. Untuk satu hari saya tinggal. Jadi kalau namanya uh, uh, Filiah ini kurang lebih Walaupun tak ada kiraan yang tepat kerana sok atau satu gantang itu bukan kg. Ya, tapi dia ada buta takaran. Kurang lebihlah 6 7 5 gram satu mon satu cupak. Ya. Boleh diberi kepada fukara dan masakin tak kisah di luar kawasan ataupun di dalam kawasan. Ya. Boleh. Okey. Dan tuan-tuan jangan tidak tahu ada golongan yang menafikan ada namanya fidyah sedangkan dalam al-Quran ada disebut bahawa semuanya perkataan fidyah itu sebut dalam 184 surah al-Baqarah wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun tu'am miskin dan wajib kata seorang orang yang berat menjalankannya iaitu orang tidak berpuasa untuk bayar fidyah iaitu memberi makan kepada seorang miskin nampak seorang miskin bukan Asnaf zakat yang lepas bagi pada forum masih jangan jumpa saya kata Ustaz Abang Fidyah saya sampai setiap tahun kau orang jumpa kata Ustaz Abang Fidyah Ustaz Abang Fidia tak boleh lah pada saya kan cari orang miskin ya? tapi zakat boleh walaupun yang mm, Asnaf tersebut adalah orang yang kaya contoh saya biar zakat perniagaan saya pada tok-tok guru Bandung. tapi ada tok-tok guru Bandung naik estima ada? istimewa bagi lah ya ada ada dia nak istimewa Ustaz macam mana dia asnafisabilillah Saya bagi ke dia ya? Tapi ada istimewa nazar dah apa Tak ada Walaupun dia kaya sekali pun Kalau masalah asnaf boleh bagi zakat kepada dia ya? Lagi Wasaniha Ma yanzamu fihil qadau lunal fidyati huwa yaksalu kamagman alihi Ni mudah yang mesti tu padanya tanpa fidyah iaitu banyaklah ya seperti yang pengsan sepanjang hari kalau pengsan sekejap tak kena qada pengsan ya dan yang sengaja berbuka mana memang tak nak puasa tiba-tiba jadi insaf nak puasa ya jadi dia kena qada ya sengaja berbuka bukan kerana jima dan sebagainya kalau jima dia kena kafaratul uzma pula ya jadi orang ini yang qada tanpa membayar Fidyah banyaklah sangat Contoh-contohnya Dah sakit ke dah uh, Apa uh, Bekerja terlampau kuat sampai uh, Tak boleh Tak boleh dia elak lagi dah, Maka dia tidak uh, berpuasa tapi dia kena qada pada lain Waktu dalam tahun tu Kalau tidak tangguh lagi satu tahun pun, eh, Dia kena fidyah pula Jadi ini saya rasa tak perlulah ya, Nak dibahaskan Mudah aja, ya <coughs> itu hanya perlu qada tak perlu fidyah. suha. Dan kategori ketiga orang tak puasa. Apa benda dia? Ma yalzamu fihi al-fidyatu duna al-qada'i wa huwa shaykhun kabir. Ni kategori ketiga. Yang mesti fidyah padanya tak perlulah qada. Sebab nak so qada guna gaya. Orang ni memang tak kuat dah. Tak larat dah ya yeah? iaitu orang yang tersangat tua yang tiada kekuatan lagi ini kategori yang ke ketiga ya yeah? bayar fidyah jelah ke dia pada tahun pertama lagi jangan gaduh lah nak nak tunggu dalam tempoh setahun tu untuk dia kotor sebab anak khabar ayah saya memang tak ada harapan nak sembuh dah nak guna gaya puasa dah memang tak ada dah memang tak tak boleh qada puasa Nah, jadi pada tahun pertama contoh Ramadan tang sudah 30 hari tak puas tak puasa 30 hari dia tidak puasa tunggulah setahun kot dia boleh kodok tak ada tak pada hemah kami sekeluarga apa abah ni atau wang ni ya akil ni memang tak lagat dah puasa dah memang adatnya, dah adatnya tak ada dah ni ha, ah, jangan gaduh lah, tunggu habis satu tahun nah, tahun ni juga sebelum Ramadan akan datang ni 30 hari tak puasa jadi kalau dia ambil tiga ringgit Apa tadi? RM8 uh, eh? RM8 tahun ni Jadi dua ringgit lah Dua yeah. ringgit darab tiga puluh Berapa? Enam puluh Enam puluh ringgit nah, 60 enam puluh ringgit Menjelang Ramadan ni Tak bayar pidia ke dia Habis Ramadan dekat dekat ni Masuk Ramadan ni dah Habis Ramadan tu dah jadi lagi satu kali kan? Kan dia tambah lagi 60 Sekatut 20 Untuk 30 hari Kalau ikut 2 ringgit punya Fidya. Fid, ya. Itu tiada harapan untuk sembuh Ataupun orang tua Dia bagi contoh Syekhun <tuh> kabir ya. Orang yang tua teramat sangat Yang tak lagi dah nak puasa Tak ada arah lah Buatlah guna-guna gaya Ha, orang yang sangat tua dah. Dan orang yang tiada harapan sembuh dah. Dan satu lagi Orang yang meninggal dunia Sebelum mengkodak puasa Ramadan Sehingga masuk ke bulan Ramadan Berikutnya nah, Dia bukan dah tua Dia buka juga, bukan juga orang yang tak ada harapan sembuh Boleh je dia kodak Cuma dia tak sempat dia Raya mati Nah, uh, Bulan puasa tu uh, Dia ada beberapa hari lah Dia Sehari tinggal Nah, sehari tinggal. Okey. Dua Ramadan innalillah. Ah, kau lagi. Mana sempat nak qada dia Apa nak buat ke dia ni? ada bayar fidyah ke dia. Ada satu uh, perbincangan tuan-tuan ya. Nah, satu pembincangan. Bagi orang yang punya qada puasa, nah, kemudian dia meninggal. Belum sempat nak qada mati. Ya. Sedangkan dia ada peluang dia nak qada, cuma dia lengah-lengah-lengah takdir Allah Taala mesti di dia mati. Ya. Kalau ikut qaul qadim, qaul qadim ni makna pendapat Imam Asy-Syafi'i di Baghdad, di Iraq. Ya, ada satu lagi qaul jadid. Pendapat Imam Syafi'i, ya, tok imam kita dalam mazhab Syafi'i ni, ya, qaul jadid di Kaherah Mesir. Ya. Tuan-tuan jangan -tuan tak tahu ya, kita semaya maghrib ni ambil qaul qadim. Qaul qadim mana pendapat lama. Dalam kal jadi waktu maghrib waktu kita tidak mahu menuntut hanya 15 minit sahaja. Ha, jangan tak tahu. Sekiranya azan, ya bersiap siap untuk semayang, semayang maghrib dan bacaannya selesai semayang maghrib. Kata tuan yang kita tidak mahu menuntut dikira-kira hanya 15 minit saja ikut kal Jadid. Kalau ikut kal kodi, mendapat imam Syafi'i, Nah, di Baghdad, di Iraq sebelum berhijrah ke Mesir. Nah, ah, ketika uh, masuk waktu maghrib tenggelam matahari di ufuk sehingga hilang mega merah di kaki langit. Mana sekarang ni ada mer merah merah di kaki langit kalau cerah Tak percaya cuba tengok di luar tu ada merah merah di kaki langit. Isyak 837 gelap gulita lah. Tak ada dah merah-merah merah di kaki langit. Mana? Ah, masuklah waktu Isyak. Ah, mana itu pendapat kal sekarang ni yang kodim Ok, ikut call kodim Imam Nawawi merujuk kepada Imam Syafi'i punya fatwa Di Baghdad dan ditarjih ke Imam Nawawi Dengan katanya, dijelas oleh Imam Nawawi Boleh Dua cara Pertama, bayar video untuk orang yang Tak sempat kodak tu Ataupun ahli keluarga tu tak sempat kodak Boleh bayar fidyah Dari harta pusaka si mati Untuk satu hari secepat berat boleh. Boleh ambil pada harta dia. Ya. Seterusnya. Puasa si mati boleh dibayar oleh orang lain kalau ada wasiat atau izin daripada wali ataupun waris dia, kaum kerabat dia. Contoh pak saudara apa nama pak saudara rumah kita lah senang cerita ya. kita nak bayar Video ke dia si mati kita kabarlah Boleh tak saya bayar untuk pihak dia Keluarga dia kabar bolehlah Kita bolehlah bayar Dengan izin daripada waris dia Satu kaedah Satu kaedah lagi Ya Adalah Kaum kerabat si mati Termasuk kaum kerabat yang bukan ashabah Bukan warisnya Atau orang lain diwasiatkan si mati Atau dengan izin waris Tanpa wasiat si mati Boleh berkuasa untuknya Boleh Ya contoh Mak kita Kalau ikutkan dia bagi kita riba yang fidyah Dia sehat Cuma hari itu tahu macam mana dia pening dia tak puasa nah, Maksudnya kalau dia hidup dia boleh khadar Cuma tak sempat benda Innalillah mak kita boleh, boleh tak saya sebagai wargih Puasa untuk pihak dia Jawapan bo? Boleh Boleh kita puasa bagi pihak Si mati yang mana kita ini adalah waris daripada si mati. Atau kalau orang lain ya nak berpuasa untuk pihak mak kita dia kena izin daripada waris si mati. Waduh saya. Ha itulah fiqh ni luar. Saya nak apa? Ni tengoklah dalam kitab ni hai tu zain. Kalau nak ikutkan jangan panjang-panjang. Memandailah saya sebut gitu sahaja. Dia tak jadi panjang. Oh, punya ada eh boleh puasa untuk si mati. Dia kata, "Boleh. Boleh, boleh. Ya, eh? berpuasa untuk si mati." Si mati boleh bayarkan kepada si mati dengan syarat orang itu waktu dia mati uh, uh, dia mati dalam keadaan dia sempat ada tempoh waktu yang dia segar boleh kau tahu cuma tak sempat aja Ha, nah, lainlah kalau dengan situasi tadi, ya, kita kata, -kata arwah wal ni sepanjang 30 hari memang tak larat. Memang tak layak dia kotak lah. Hanya bayar pindah sahaja. Ini cerita orang yang se segar buka bulan Ramadan, takdir Allah SWT, dia tak puasa satu hari. Nah, belum sempat benda, raya kedua dah imna lillah. Padahal ikutkan mampu je. Dia kotak. Cuma dia nah, tak sempat. Ajar menyempurnya. Ya, nah, kita bayarlah pidya sebab so, tu kena teliti malam tuan-tuan ya. Hmm, arwah mak ayah kita, weng kita, aki kita. Ha, itu itu ha, tengok malam. Ya. Takut nanti dia berhutang dengan Tuhan sabik, waris tidak cakna. Ha, itu kita ya. kita hmm, lah. Wa rabi'uha panjang pula lah kata la wala wal majnun allazi lam yata'adda bi okey yang keempat pula tak wajib qada dan tak wajib bayar pidiah Tak wajib qadak Tak wajib bayar pidiah ya? Siapa? Pekah nak kira juga yang ni Orang gila nah. Orang gila dia memang tak puasa Jangan gaduh ke bayar pidiah ke dia? Sebab dia bukan mukallah Ya Mukallah ni orang tertaklif hukum syarak yang lima Wajib, sunat, haram, makruh, harus, mubah dia kena akil balik Mukallaf ni kombinasi yang tahu Buat akal tidak gila Balik sampai umur taklif syarak Kumpulan sembilan Orang lelaki lima belas Kalau dia gila Mana dia tak wajib buat Puasa Bukan dia nak berfidiyah Ke benda ke dia Dia sakit sakit Tak ada Dia bukan mukallaf Awal-awal lagi dah cantah Dia tak wajib buat benda Ya Ha? Masa dia gila tu Tak kisah gila Dia gila ataupun Jadi gila selepas dia elok hmm. Semacam dia, Sama juga Dia bukan mukal Mukal lah dah Buktinya Cuma lah dia semayah Sudah lah tak Mocak Selain bulan tak letih Mana wajib Bulu Hari merabat lalu Dah Tapi dulu masa budak dia okey Tak ada Kira sekarang Ya Waktu dia elok dulu kena kira nah waktu dia dah gila tu mana dia tak wajib pun puasa lah ya tak wajib puasa ya ada satu lagi wajib qada wajib kafarah tak ada dalam ni nombor lima wajib qada wajib kafarah makna seorang lelaki bukan isteri dia lelaki dia perempuan tak boleh buat benda ni dia berjima dengan isteri dia siang hari bulan Ramadan dengan sengaja tak sengaja lain cerita ya Isteri kena sekali ke? Isteri tak boleh nak buat. Sebab ini sebab dia. Ya. Pertama dia kena merdekakan seorang hamba. Mana ada hamba dah sekarang ni? Yang kedua puasa dua bulan berturut-turut dengan tidak ada rongoknya. Tahu rongok ni gigi. Ada ada tak ada. Ada ada tak ada rongok dah tu. Mana kita pasal rongok tu dalam kitab fiqh. Ya. Mana straight. Jangan tinggi. Kalau tinggal, start balik Suami isteri ke sebab yang berjimak? Suami dengan lah isteri Suami guna gaya nak berjimak kata tadi isteri Tak tak, isteri selesai Awak tu suami cucu ni awak yang kena. ya? Maka yang begitu dia kenalah Apa namanya uh, Kafarah tu lagi Kafarah tu orang ya? Berapa lama? Uh, bukan dua minggu, dua bu Saksudnya. dua bulan 60 hari kalau tak mampu Bagi makan 60 cupak Bagi makan 60 cupak Ya Inilah dia pemasalahan orang yang kena kafaratul uzma. Tetapi sedang dia berpuasa. Tetapi dia pandai. Betullah. Ya, sebelum dia berjima dia makan dulu. Ya, dia makan makan maggi dulu. Tak apa makan selmak dulu pagi tu. Nah, dia bersama dengan isteri dia. Soalan saya. Kena kafarah tak kena kafarah? Tak, tak kena kafarah Sebab dia dah tak puasa waktu tu Dia membatalkan puasa dia Orang tanya saya Tak berdosa pun Ustaz? Cerita, cerita orang berdosa lah dia memang berdosa Berdosa Tapi dia pandai Hilah syar'iyah dia panggil ya? Hilah dengan syar'ah Sedang dia berpuasa Kalau dia tak puasa tak kena kafarah. Selesailah tajuk ni InsyaAllah nanti kita akan masuk Tajuk yang terakhir Alladhi la yuftiru mimma yasilu ilal khawfi sabatu afradin Yang tiada batal puasa Barang yang sampai kepada rongga itu Tujuh kera adalah tajuk terakhir Kalau tuan-tuan perasan -tuan Fina tuan Najah berhenti Kepada tajuk puasa sahaja Adapun kita misbah untuk ini Dia sambung buat haji Tapi saya tak mau panjang-panjang Kalau Safinatul Najah, Najah habis buat puasa Puasa dah habis Selesai Ya. Yeah. Termasuk kita